Assalamualaikum. Selamat petang. Aku sebenarnya tak berminat nak buat konten macam ni. Tapi atas push kawan-kawan ramai yang ya ramai sangat yang kawan-kawan berminat -kawan, dan sebagainya. Dok push aku suruh buat konten ni. So aku terpaksa lah cover benda ni cerita dia. Okay. Isu Pakistan dan India. Uh, di mana pelaku pergeseran antara dua negara itu uh, kononnya apa, apa ni ada teroris Islamik daripada Pakistan yang mengkacau ganggu dekat uh, wilayah yang dikuasai wilayah Kashmir yang dikuasai oleh India. Jadi dia orang retaliate membalas baliklah cerita dia. Itu kata dia lah, kata satu pihak. Tapi satu lagi pihak kata bukan dia buat. Tak, dia tak ada kena mengena pun dengan ini cerita, cerita. So tapi disebabkan kerana Modi ni daripada parti BJP ni dia, memang dia anti-Islam pun, anti-Muslim pun. That's why oh, parti BJP yang memerintah India dia pun memang tak boleh pakai. Ini eh, cerita. Dia. Sorry to say. Ini bukan, ini bukan cerita berasaskan Sensitivity uh, sensitiviti agama sebagainya. Tak, tak, tak atau kaum tak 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 ini kan kaum India dengan India yang Hindu dengan Muslim Pakistan tak, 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 tak. ini cerita tentang geopolitik cerita apa kena faham satu benda jadi bila bila benda ni aku nampak ada satu benda je cerita bila kita tengok benda ni sebenarnya uh, benda ni ialah hasil kerja-kerja dalaman yang dibuat sama ada ada pihak-pihak tertentu ya cerita yang memang sengaja nak pancing supaya dia berperang. Sebenarnya bukan nak perang pun tapi memang sahaja nak pergi perang supaya nak tengok nak dipanggil strategi peluasan kuasa cerita dia. Kan? Kau kena ingat. Kalau berlaku perang antara India dengan Pakistan, bukan kalau lah dah memang berlaku pun dah hari ni cerita dia. Okey. Bila berlaku peperangan antara India dan Pakistan, siapa yang untung? Negara manakah yang akan untung? First, negara pembekal peralatan ketenteraan. Okey. So, cerita dia negara pembekal barangan ketenteraan ni dipanggil apa ni military industrial complex ni cerita dia daripada apa ni Amerika, daripada Britain dan juga daripada Perancis. Perancis membekalkan Rafael kapal terbang jet berjuang kepada Pakistan apa daripada India. Tapi jet berjuang itu kat, dikenal pasti bahawa mudah sangat Dijem oleh uh, tentera Pakistan. Itu dia. Angkatan Udara Pakistan. Jadi dah ada lima biji dah Dah dirampas diterbangkan di apa ni diterhempaskan oleh pihak apa Pakistan. Jadi, hebat tak cerita dia. Jadi satu imej yang tu jatuhlah imej apa ni kepada Rafael Rafael Jadi Rafael ni cerita dia alamak dia kata Indi, apa India dah pakai kapal terbang tu lepas tu kapal terbang tu mudah sangat jatuh jadi dia orang punya sales dia jatuh tau dia orang nak jual jet-jet itu pun orang dah tak macam tak percaya dah cerita dia kan uh, apa ni India juga ada saab kalau tak silap aku lah sedikit tapi untuk beberapa biji lah untuk testing dia rasanya aku tu tapi dia banyak ada F-15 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 F-16 dan juga uh, apa ni ya Russian punya okey sekarang ni kalau Russian nak bekalkan senjata Russian ada dalam sekatan je dia so Russian tak boleh nak buat apa-apa je dia Russian tak boleh membekalkan senjata tak boleh membekalkan pelupuan-pelupuan uh, jet perjuang dan maknanya Rus India terpaksa menggunakan sepenuhnya peralatan-peralatan yang mereka memang dia dah ada dah cerita dia. Okey, sekarang ni Amerika, adakah F16 16 yang digambarkan digahkan gitu sebagai hebat So adakah Pakistan boleh jamkan dia juga, dia jatuhkan juga, tumpaskan dia juga? Wallah alam. Okey, siapa di sebalik tu? British membekalkan perupandu macam-macam ni Perupandu anti aircraft dan sebagainya. Macam-macam lah cerita dia. Jadi pun akan akan ada juga. Jadi bila berlaku benda ni yang akan untung adalah military industrial complex. macam macam tadilah tiga-tiga negara tadi kan cerita dia apa ni Perancis, Uh, apa ni US dengan Amerika uh, US dengan Britain cerita dia. Jadi dia orang akan bekalkan blok yang satu lagi ialah China dengan Rusia cerita dia. China memang membuka, memang membekalkan ada juga membekalkan senjata kepada tak ada India. India tak beli daripada China. India tak beli, tak banyak beli daripada China. Yang banyak beli daripada China ialah Pakistan. So, cerita dia. Kalau jet-jet pejuang Pakistan apa Pakistan yang di, yang dibekalkan oleh China berjaya menumpaskan jet-jet perjuangan Amerika di mana letaknya kemaluan Amerika. Memang malu besar lah cerita dia. Kan? Kita tahu jet perjuangan China ni tiada tiada track record berperang cerita dia. Tak apa. Kita tak, benda yang kita tak tahu memang dah lama tak ada perang. Tapi bila berlaku perang macam ni dia akan jadi benda macam itu cerita dia. Okay. China juga ada membekalkan beberapa peralatan apa ni, pelu pandu, manpad lah cerita dia kepada Pakistan dan sebagainya. Jadi bila kita tengok ni Siapa pula di belakang Apa ni Movement India ni Kena ingat Selain daripada Amerika Yang menyokong Menyokong kuat Tindakan Apa India ini adalah Israel Kita dia Ya dalam negara dia Masih pecamuk Bakar sebagainya Itu, itu, itu dalam negara dia Tapi dia juga Melobi supaya Bila eh, Pakistan dapat ditumpas Kalau India Dia dapat Satu lagi kekurangan Apa ni Kelompongan kat situ Untuk menggunakan satu peluang yang ada tu untuk menyekat apa ni uh, menyekat movement Iran gitu dia. Memang dia target nak Iran tapi dia pun tak berani gitu dia. Dia orang tak berani nak menyerang Iran dengan setepat-tepat dia dengan sebenar-benarnya. Tak apa. Iran ada satu satu facilities. Kau bayangkan India nak Iran cuma ada F15 saja. Lama punya jet tapi ha jet itu memang terbukti terbukti proven, war tested kita ha -ha. so dari segi teknologi ke sebagainya tak apa. Kita kita tolak tapi benda tu. Tapi Iran ada banyak teknologi teknologi drone dan sebagainya, teknologi plastik misal kita So Israel dia cuma boleh bagi sokongan moral dan bantuan sebagainya sebab dia pun betak, berlawan dengan Yemen sekarang ni kita Yaman Yemen dibekalkan oleh ah orang kita hypersonic eh, Yemen Katanya dibekalkan oleh Iran. Eh, silap. Ada satu lagi negara. Tak, aku tak nak sebut nama negara itu. Tapi negara itu dia membe membekalkan beberapa teknologi yang dibuat secara senyap macam dia. Aku tak boleh cerita kat sini. Nanti sekarang kalau bocor tu nak kesian negara tu kan macam dia. Okey. Tapi negara tu ada dekat sebelah-sebelah sini macam dia. Ah, macam dia. Sorry tu saya lah kan. Okey, tak apa. Jadi balik macam cerita perang tu cerita dia bila India serang dia pun nak dapat tu tapi adakah mampu India melangkah seinci tentera India boleh melangkah seinci daripada border yang ada cerita dia aku tak nampak cerita dia sebab Pakistan pun kuat juga cerita dia dari segi peperangan dengan dengan apa ni India mereka dah lama cerita dia. Memang kalau kau tengok cerita Bollywood, Hollywood dan sebagainya kau nampaklah India akan sentiasa menang cerita dia. Tapi in reality tak kata dia. Antara ISI dengan RAW, uh, kita biasa tengok RAW yang hebat kata dia. Tapi kita tak, kita korang tak pernah dengar cerita bahawa ISI dah, dah, lama menyelus bukan setakat macam-macam lah dia, dia orang punya hebat di ISI pun... ni pun macam mana dia ISI dia. Aku tak boleh dedah kalah banyak benda cerita dia. Okay. Balik pada macam cerita benda ni ialah apa yang aku nampak ialah The Bloody War ni cerita dia paling kurang pun dalam 3 tahun. 3 tahun atau 4 tahun lah aku nampak. Kalau tak berlaku pada skala yang besar, mungkin skala sikit-sikit-sikit. Tapi kalau berlaku pada skala besar lah, melibatkan membawa masuk apa negara-negara lain, apa ni aset-aset negara lain yang membantu India dan juga sure Pakistan akan juga dibantu oleh beberapa kumpulan. Cerita dia. Dan aku jamin geng-geng dekat Del... Del... Dia arah apa tu, apa namanya dekat ya Allah lupa betul lah tak nama tempat tak pernah biasa pergi dulu. Kita dia, dia orang akan bekalkan senjata dia. Yang best tu geng-geng yang yang dah lama tak berperang ni macam geng-geng daripada Pakistan daripada Afghanistan ni aku berani jamin dia orang akan turun ke Pakistan untuk bantu Pakistan. <tis -tis> Itu dah memang uh, bukan bukan sekali dah banyak kali dah kita. Jadi adakah India mampu untuk berperang dengan Pakistan? Reality Uh, kalau kita bayangkan kalau tanpa sokongan daripada Amerika daripada Israel daripada Britain daripada Perancis India tak akan mampu menang tak akan mampu berperang dengan apa ni Pakistan dua-dua tu tak akan menggunakan insyaallah tak akan menggunakan apa ni nuklialah tapi per, biasalah dua-dua kuasa nuklear kita faham je tapi dari segi kemampuan aku tak wasta nampaklah India boleh boleh bypass Pakistan. Okey fine. Mungkin boleh ada beberapa tempatlah kekurangan dalam dalam pasukan tentera Pakistan. Tapi dari realiti dia uh, dan kira, kalau kira dekat kawasan dekat yang akan berlaku pertempuran ni bahagian utara utara antara sepadan antara Pakistan dengan India itu kawasan rugged cerita dia. Kawasan tu uh, kalau nak buat serangan udara pun susah nak buat serangan hendak pun susah dia Kalau kau nak pakai movement guna kena kena ringan memang payahlah. Kena berat pun payah juga. Apa yang tu sebab dia ada banyak jurang-jurang. Dia ada banyak cliff, banyak banyak area di mana kau boleh menyorok dan tu. lebih kurang macam Afghanistan lah dia Di mana kau boleh tutukan untuk apa buat serangan hendak. Jalan-jalan yang ada dekat situ pun memang very narrow lah cerita dia. Kan? Tapi macam aku cakap lah, itu kalau India tak dapat sokongan. Kalau India dapat sokongan Amerika dan sebagainya, guna, guna kuasa sanction dan sebagainya, itu mungkin lah. Dia, dia. Tapi realitilah, lah. Adakah Houthis tak akan tembak ke arah India? Aku rasa tak. Tapi kalau kalau mungkin kalau perlu mungkin lah kan. Houthis akan serang ke arah sana. Tapi Houthis tak. Dia, dia. Yang aku nampak uh, Hutis kekal dengan kekal dengan Israel. Ha, lepas itu Sudan kekal dengan Israel. That's why the bloody war dekat dekat area situ ha, memang memberi masalah itu dia, dia. Dan apa keter, keterlibatan Malaysia tu? Dah tahu dah media India, India tak suka. Apa Perdana Menteri PMX masuk campur dia kata. Dia pun tak suka PMX pun je dia. dia. Yang lagi lawak ialah sini cerita ya. Masa Cik Zia Jinping datang Malaysia, sekumpulan besar orang-orang Cina Malaysia nampak sangat ah dengan China cerita dia. dia. pun dah tak ada patriotik dengan Malaysia, dia pun kutuk-kutuk Malaysia. Kau nampak tak? Itu itu nampak jelas. Okey. Sekarang ni masa India dengan Pakistan berlaku perang ni cerita dia. Geng-geng India dekat Malaysia pun dah ah kepada India. Kau faham tak nampak? Nampak tak? Nampak temelang mereka dua-dua pihak ni. Sided je tadi. Jadi dia pun tidak menyebelahi Malaysia betul betulnya. Dia pelik aku jadi, jadi cerita dia. Siap ada maki-maki lah Malaysia lagi. So kepada pihak-pihak yang maki ni hamon ni sebagainya. Tak suka kat Malaysia sebagainya. Aku cabar korang kerat pasport. Kerat IC. Sekarang juga. Kalau kau yang rasa hebat balik negara kau. Balik negara kau minat India ke China ke. Kerat IC kau. Settle. Kalau ada berani lah, ada telur lah. Aku cabar korang. Dia tulis. Ini realiti lah. Kan? Kau fikirlah macam mana. Cerita dia. Aku aku kena suka juga bila bila berlaku macam ini, event macam ini, kau kena nampak tembelang-tembelang pihak-pihak tertentu ni cerita dia. Dia nak tak boleh nyamalah cerita dia. Dia orang tak boleh nak menyamak, cerita dia. Kan, benda-benda ni nampak nampak realistik berlaku cerita dia depan mata. Kan. Macam aku cakap tadi kan, Ha. kekurangan apa ada persenjataan apa ini daripada India sendiri memang memang, memang tak tak kuatlah cerita dia. Bukanlah kata tak, pasukan tentera dia bagus. Aku tak kata tak bagus. Dua-dua pihak pun bagus. Hebat juga dua-duanya. Memang ganas cerita dia. Perang ini bloody, mati saja. Lepas itu perang ini tak ada siapa pihak yang menang. Dua-duanya jadi arang cerita dia. Jadi debu cerita dia. <laughs> Cuma macam aku cakap, selalu cakap lah dia. Kalau terpaksa berlakunya perang, terpaksa kita dah hadap cerita dia. Tapi macam aku cakap lah, kalau kau nak buat sesuatu benda tu cerita dia, fikir panjang cerita dia. Macam Modi terkenal, BJP terkenal dengan anti-Islam dari dulu lagi cerita dia. Dua-dua pihak ni, BJP, BJP ni memang macam di tu dia. Kan? Jadi, sepatutnya sebagai kerajaan, dia tak boleh sided cerita dia. Kan? Sebab yang lain tu adalah rakyat dalam negara dia juga. Kau bayangkan, kebanyakan tentera-tentera dalam India, dalam angkatan tentera India ni kebanyakannya Sikh, Bengali. Kalau kita kan? atau Panjabi lah. Orang-orang tempat aku panggil Bengali. Cita dia. Sebenarnya banyak Panjabi je dia. Panggali itu Bangladesh je dia. Okey, fine. Tak kisahlah apa, apa, apa panggilan dia. Tapi dia kan adalah Panjabi je dia. Bila Panjabi ni, mereka masih ada sentimen kes kuil emas di Amritsa di Di mana kerajaan India di bawah Indira Gandhi dan sebagainya, anak dia Rajiv Gandhi dulu melakukan sesuatu yang buruk dekat sana. Kepungan terhadap kuil kuil emas di Amritsar. Jadi dan pembunuhan beramai-ramai lah di dia orang-orang Punjabi. Jadi aku nak tanya tentera-tentera India ni banyaknya Punjabi. Kau agak-agak dia orang akan dia orang akan bersetia dengan India. No lah cerita dia. Dia orang tak angkat perang pun cerita dia. Kalau boleh nak elak ngelak dia pun belah cerita dia. Tunggu. Aku cerita dia, aku kenal lah Panjabi punya style dia. Aku pernah berborak dengan beberapa apa, apa ni anggota dia orang apa ni dia orang punya orang lah cerita dia. Jadi aku tahu dia punya mindset macam mana. Jadi kalau kita tengok dari segi macam ni India pasti akan dapat cuma dapat sokongan daripada Israel aje. Ha. Sebab itulah caranya untuk mengepung kekuatan Iran je Kan, itulah Tapi adakah India akan bertindak bodoh macam tu? Tapi memang pun bodoh pun dia dia. Dah kuranglah pun Cuma macam aku cakaplah kan. Ah, boleh ke dia pun bertahan. Boleh ke dia pun menang dia Sebab the bloody war ni cerita dia dua-dua pihak akan jadi abu dia dia. Dan aku harap penerangan aku tentang geopolitik, peperangan, penerangan aku tentang perang India, Kashmir, Pakistan dan sebagainya yang berlaku di sana sebagainya dapat memberi satu kefahaman geopolitik pada korang. Dan macam mana pemikiran, peperangan itu Dan siapakah yang bekalkan kepada Yemen beberapa fasilitis hypersonic ni kan? Betul, cerita dia. Ya, itu aku tak boleh cerita lah. Cerita dia. Tapi nak bagi tahu kau, cerita dia, bahawa aku risau di mana peperangan itu merebak ke Malaysia, cerita dia. Bukan masa merebak. Maksud dia orang-orang Pakistan di Malaysia akan bergaduh dengan orang-orang Hindu di Malaysia. Cerita dia. Oh, memang kalau jadi macam itu dekat Malaysia, aku aku cakap senang, cerita dia. Tangkap semuanya, masuk dalam satu penjara. Letak sebelah, bukan letak sebelah-sebelah tak. Campurkan sekali. Biar ada bergaduh, perang, mampus dalam tu. Tak payah letak assassin, Jangan letak assassin. Masuk dalam satu penjara, buka semua. Biarkan daripada duduk sekali. Ha. Kalau kes kini macam ni, ha. cawangan khas dan sebagainya, polis patut tangkap dan bawa macam tu campur air. Tak pun letak dalam satu pulau. Kita ada pulau dulu yang pulau Vietnam pakai dulu. Pulau Bidong kan. Ha. Kita letak kat pulau Bidong, itu jadikan kita jadikan satu penjara. Tak pun penjaga pulau jejak tu dulu kan Penjaga pulau jejak tu Kita jadi pulau jejak tu Kita jadikan benda tu 100% India dengan Pakistan yang bergaduh-gaduh ni Semua duduk situ ha, Pandai-pandailah korang Bergaduh-gaduh Berbunuh-bunuh Kita tak nak tahu jadi, Macam idea aku Okay tak? Assalamualaikum